Baik saudara, terima kasih kerana terus setia bersama Bicara Wara Terbaik Forum Perdana Ewa Islam atas tajuk Pemudah yang menyusahkan secara langsung daripada Dewan Perdana Mestika Institut Latihan DBKL Badan Turazak Ceras Kuala Lumpur Forum yang dianjurkan oleh Suranjaya Pencegahan Rasuah Malaysia Kuala Lumpur dan DBKL dengan kerjasama JAKIM dan RTM Baik, saya nak baca satu lagi Facebook daripada Saiful Azri. Dia minta baca. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Rasuah sana, rasuah sini. Kebanyakannya dilaku secara diam-diam. Tetapi bagaimana jika menduduh orang melakukan rasuah padahal dia tidak. Maka jatuh pula fitnah. Minta Ustaz Kazim yang kacak. Oi, oh, malam ini memberi jawapan. Terima kasih. Ustaz. Ustaz. Kazim yang kacak tu pun kira rasuah <employani> <relaani> Sebab tu soalan oh. dia dibaca Tuan-tuan yang dirahmati Allah. Inilah yang Allah yang Nabi pesan, la tahasadu. Jangan kamu hasad. Kita ni kadang-kadang cepat sangat nak mengatakan dia rasuah, dia rasuah, dia tu rasuah. Kalau betul kamu ada bukti, kalau betul kita ada bukti, kan ada SPRM. Inilah guna dia. Ini bercakap dalam blog, bercakap dalam internet, bercakap dalam ni, bercakap dalam ni. Tanpa ada saksi, tanpa ada bukti, bercakap tentang fitnah, bercakap tentang rasuah menuduh orang. Ini satu benda yang sangat berbahaya. Wal fitnatu asyaddu minal qat. Ya fitnah ini lebih bahaya besarnya daripada membunuh. Ya sebab kadang-kadang fitnah ni tuan-tuan dia tak buat. Tapi bila kita duk cakap, cakap, cakap menyembang di sana, berbuah di sini, berbuah di sini, kita kata dia rasuah, kita kata dia rasuah. Bila itu dilontarkan setiap hari kepada setiap orang, lama-lama benda yang tak betul dia akan jadi betul. Orang akan menganggap itu betul Dan kita telah mempunyai hubungan dosa yang sangat besar dengan dia Sebab kita dah menjatuhkan maruahnya Kita menjatuhkan nama baiknya Kita menjatuhkan air mukanya Kita telah merosakkan kerjayanya Kita telah merosakkan keluarganya Sebab itu saya kata kewujudan SPRM sekarang ini Adalah benda yang paling bagus untuk kita selesaikan masalah ini dan timbul pula bila bila kita buat laporan pada SPRM Tiba-tiba SPRM kata tidak sabit untuk didakwa. Maka ada pula orang kata, ah SPRM pun rasuah juga. Inilah yang dikatakan sebagai penyakit dalam hasad. Ia tidak ada kepercayaan, tidak ada langsung. Dia menganggap dia saja yang betul. Orang lain semua salah. Cubalah kita ubah. Ya kita beranggapan bahawa oh pandang baik. Bila kita dah serahkan kepada pihak SPRM untuk selesaikan masalah ini. Seperti mana Datuk katakan tadi. Tidak ada istilah ikan jeruk, ikan bilis dan sebagainya. Segala ikan kena tapi bila mentaliti seseorang itu telah hasad mentalitinya telah buruk maka dia akan memandang buruk dia nak supaya orang mengikut apa yang berada dalam diri dia ini salah tuan-tuan kita bercakap pada yang hak qaulul maruf qulil haq bercakap yang baik dan bercakap yang benar kalau benar adalah benar kalau salah adalah salah dia tak kira siapa pun wallahu taala orang macam ni macam mana kita nak ubatkan dia ustaz tak, supaya jangan membuat tuduhan sembrono ni bukan? Penat-penat yeah. orang buat kerja sampai tengah malam, tak tidur sampai ke pagi. Sedap duh. aja cakap bro, macam mana? Kita bakar aja. <curved> Allah Jangan bakar pula, tangkap polis kan? eh, şey itu iklan je tu. Baik, Eh, Saya balik kepada Dato' Latifah ni, ini, ini ada ini dia post dua kali ni daripada seorang budak lagi ni daripada Gul ikan noti saya susah nak nak, nak eja nama dia, dia kata assalamualaikum engku nak tanya satu soalan bagaimana kalau ada seorang hamba Allah ni terpaksa menerima rasuah kerana diugut dan boleh membahayakan dirinya jika tidak menerima ...takut dibunuh ataupun membahayakan keluarganya. Saya harap persoalan ini boleh dijawab. Datuk, sila jawab Datuk. Adakah kita <coughs> boleh terima rasuah dalam keadaan... ...pada masa-masa yang -masa kita tunggu? Okay. Ha. Terima kasih, Tuan Mengusi. Kalau dalam situasi begitu... ...dalam kes kita, pemberi rasuah, penerima rasuah... ...dua-dua bersalah. Atau dua-dua masuk neraka. Dua-dua melakukan dosa besar. Tapi kalau keadaan, keadaan terdesak begitu... ...dalam kes itu orang yang telah diugut untuk terima selepas tu dia pegang duit tu datang kepada SPRM buat laporan kan mengatakan orang berkenaan cuba menawarkan rasuah ataupun menyogok rasuah kesalahan dia sama macam orang terima rasuah juga itulah masa sekarang ni SPRM kita telah menjalankan kempen besar-besaran menangkap pemberi rasuah dan kita patut wawarkan pada semua pada malam ni di dewan ni dan juga pada semua penduduk yang mendengar ataupun penonton-penonton melakukan rasuah termasuk juga orang yang menjogok atau memberi rasuah bukan orang yang menerima sahaja undang-undang dah jelas berhubung dengan perkara tersebut Datuk, kaki tangan SPRM ada berapa ramai seluruh negara Datuk? Setakat ini pegawai SPRM yang campur dengan guna sama lebih kurang 4,000 lebih 4,000 penduduk negara kita ada 27 hampir 28 juta, juta. 28 juta Datuk ya? Kalau lah kita tidak bantu sama Datuk tak? Bagaimana kita nak bertajuk kita permudah yang menyusahkan ini? Kita nak memudahkan kerja kita dah tu. Pertama sekali apabila kita berhadapan dengan kes rasuah, kenalah kita merapatkan diri ataupun berkawan dengan SPRM. Daripada situ kita dan kita menyebarluaskan mesej anti rasuah, kita mendidik masyarakat tentang bahaya rasuah, Bagaimana cara membuat laporan kepada SPRIM Apa itu rasuah kita beri pendedahan Melalui media intro, interaktif, media elektronik, media cetak Bagaimana membentuk kita ada billboard semua Tapi masalahnya sekarang ni Perbuatan rasuah tu melibatkan pemberi penerima Dalam kira rasuah pemberi penerima merupakan rakan sejenayah Orang beri dapat projek ataupun orang yang terima tu dia dapat rasuah bila kedua-duanya Melakukan satu benda yang sama Sama untung, sama untung Jadi rasuah itu tidak ditampilkan hadapan Dan berdasarkan kajian Satu aduan yang dibuat kepada pihak berkuasa uh, Dari segi enforcement rasuah Sepuluh lagi yang tersembunyi Yang yeah. tak nak tampilkan hadapan Kerana berkadaan tersebut Pemberi dengan penerima, dua-dua kau tim ha, you, you garu belakang, I, I garu belakang you ha, Jadi dua-dua buat apa nak susah diri Kita tiam-tiam sajalah dia kata Tapi natijahnya, Corruption tetap berlaku. Tapi masalah sekarang ni, dalam proses kita nak mendidik sekarang ni, kita SPRM juga kita adakan satu bahagian yang tu dia, dia macam mengendap-ngendap ni. Ha, bila mengendap ni, atau utamanya kita kalau adanya dokumen, dokumen tu kita gunakan orang untuk tampilkan dokumen, insya Allah kita boleh. Hmm. Kita akan cuba. Saya tak boleh bayangkan kerja datuk ni sampai mengendap-ngendap ni. Itu yang <laughs> Bahasa mudah lah mengendam. Ha, datuk, datuk. Teruknya <laughs> kerja ini. Dan kalau kita tidak apa tu, menghormati profesion ini. Oh, Ustaz Kazim, uh -huh. uh, akhir sekali Ustaz Kazim uh -huh. sini. Dia kata, salam Ustaz. Apa amalan-amalan yang boleh dilakukan supaya pendinding. Supaya ada supaya takut kepada melakukan kemungkaran seperti rasuah ni. Ustaz ada amalan tak bukan. Uh -huh. Supaya kita nampak duit tu selonggok tu bukan. Ini duit haram. Jangan ambil, jangan telan. Sebab dia jari darah daging Ustaz ya. Yeah. Kazim. Uh, kita kadang-kadang kalau orang bagi rasuah sepuluh ringgit kita kata haram mat bro sepuluh ringgit bro haram bro. kamu jangan main dengan aku bro sepuluh ribu tak apa tak apa, apa. itu masalah dia bila kecil haram bila besar halal halal pula ah ini masalah dia jadi kita kena faham dalam kehidupan kita dalam seharian dia ada empat cubaan pertama cubaan daripada dunia kedua cubaan daripada manusia ketiga cubaan daripada iblis yang keempatnya cubaan daripada hawa nafsu. Jadi dia datang daripada diri kita sendiri. Kalau orang sogok sejuta pun kalau kita tak nak, apa nak buat? Macam ada anggota polis di Pahang. Dua orang anggota polis yang disogokkan hampir sejuta. Gaji dia nak dapat sejuta bila tuan-tuan? Dah beruban, dah botak, dah dapat sejuta agama. Tak dapat kot. Tapi masih disogokkan dengan orang yang nak bagi syabu misalnya. Hampir sejuta kedua-dua anggota polis ini menolak. Ini yang dikatakan iman tadi. Kita lawan mujahadatun nafs. Kita ingat bahawa ini yang keduanya kita kena ingat bahawa rasuah adalah benda jijik. Rasuah adalah benda kotor, benda najis. Bila kita menggambarkan rasuah itu benda mewah, rasuah itu benda yang menyeronokkan, maka manusia akan mengejarnya. Sebab itu istilah maksiat, istilah benda haram, istilah benda mungkar, kita ubahkan dan kita anggap bahawa dia kotor, dia kotor, dia kotor. Dia tak elok, dia tak elok, tak elok daripada kecil. Kita sebagai mak bapak. Didik anak-anak kita. Jangan rasuahkan. Kadang-kadang nak semayang rasuah, nak puasa rasuah. Nak pergi sekolah pun rasuah. Ha, nanti mama belikan, nama belikan angry bird. Bawa pergi sekolah. Tak beli bird, bird tu pun angry dekat dia. Cuba kita ubah tuan-tuan. Melakukan sesuatu dengan penuh integritinya. Dan yang ketiga tuan-tuan. Rasuah ini jahatnya macam mencuri. Curi hati tak apa doktor hmm. Yang tu disuruh mencuri hati doktor Tak apa mencuri hati isteri Tak apa Curi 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 hatiku Cuma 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 Nun jauh selalu Yang salah curi harta orang Yang salah yang akan dihisap Ialah mencuri harta kerajaan Harta rakyat Yang ni yang akan dihisap di hari kiamat Dan hisapnya tuan-tuan Tidak tertanggung oleh badan sebab itulah empat benda ini sama-sama kita faham dia sangat berbahaya kepada kita. Pertama, jaga-jaga tentang dunia. Jangan tertipu dengan dunia. Yang kedua, jangan mengikut manusia. Eh dia kata, "Ustaz, manusia orang tu ambil rasuah lepas elok aje. Orang tu senang aje. Kalau abang tak ambil abang, dia pun ambil abang." Eh, kalau aku tak ambil orang lain ambil. Ini manusia. Yang ketiganya ialah syaitan yang sentiasa menghasut kita. Dan yang keempatnya ialah nafsu. Kontrol nafsu. Wallahu a'lam. Terima kasih Ustaz Kazim dan saya kira Ustaz, ya. pendidikan kita hari ini perlu tanamkan bahawa rasuah ini lebih jijik daripada balik bayar. Balik bayar bunyinya khinzir, ya. Hmm. Kalau hmm. apa tu dak, saya rasa pendidikan kita begitu Betul. berjaya. Tengok aja binatang ni balik bayar ni, tengok muka pun tak mau. Nak kita tengok. Hebatnya kita tanamkan jijiknya apa menatang menatang balik ya. bayar ni. Betul. Tetapi kenapalah Esok lain kali ya kalau saya nak bagi rasuan kita bagi dua ketul. Satu seketul balik bayar, tengok seketul ini kan. Tengok dia ambil yang mana pula lebih tu. Ya kadang-kadang kita perlu kena, perlu tukar juga supaya kita berjaya dapat tanamkan jijiknya itu lebih teruk daripada balik bayar ini. Cukuplah ustaz nak cakap ya. benda ni letih dah. Ya kita harapkan masyarakat penonton dapat ambil iktibar daripada perbincangan kita pada malam ini. Terima kasih Tak Kazim, terima kasih Datuk Latifah dan kembali. jangan lupa ya Uh, pada minggu depan secara langsung ya yeah, minggu depan Hamis malam Jumaat 29 bulan Mac daripada Masjid Sultan Al-Mizan ya yeah, Putrajaya uh, dengan tajuk pesantren pesantren tu apa dia ah, uh, tunggulah malam Jumaat minggu depan uh, tak, tak kuasa saya nak bercakap pada malam ini ya, yeah, akhirnya terima kasih kepada SPRM Kuala Lumpur DBKL ya yeah uh, kerana sudi menganjurkan forum yang begitu baik pada malam ini mudah-mudahan kita mengambil iktibar daripada apa yang telah dibincangkan saya sudahi dengan lafaz yang mulia ya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh